Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ini bunda saya. Ini bunda saya. Bunda, apa khabar? Alhamdulillah. Sudah tengok anak beranak macam ni. Alhamdulillah. Mak saya dah 79 Ustaz tahun ni. 79? Macam 69 dah. Mak saya dulu doktor kata dia dah punya buah pinggang ni dah stage, nak masuk stage 4. Allahuakbar. Tapi bila saya dah makan botol, saya dah makan sacar incin, tak ingatlah berapa botol Ustaz, tapi memang bagi kan. Tu hari yang baru-baru ni saya pergi, dia kata mak saya punya buah pinggang stage 3, sekarang dia punya rhythm dia datang. Mak saya selain daripada bawa doktor kerajaan, saya bawa mak pergi ke hospital pakar juga. Jadi doktor tu tanya, makan apa? Saya kata saya bagi suplemen daripada Ustaz Anafi punya, saya kata sacar incik. Dia kata bagus, jangan berhentikan sebab nampak perubahan Ustaz. Daripada mak saya pakai wheelchair, sekarang mak saya dah boleh jalan. Tapi memang saya bersyukur sangat Ustaz. Saya memang bersyukur sangat. Saya cuba ubah Ustaz ni, memang nampak perubahan pada mak saya dululah. Tak boleh berjalan, pakai kereta tolak Ustaz. Saya tolak mak saya pada pergi. Tapi sekarang dah boleh berjalan, dia dah boleh uruskan diri dia sendiri. Saya rasa macam syukur sangat Ustaz. Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang tak pakai tongkat dah Ustaz. Alhamdulillah ya Allah. Allahuakbar. Makcik beribadah, saya tumpang pahala makcik. Allahuakbar. Saya bersyukurlah Ustaz. Sebab banyak perubahan mak saya. Sekarang dia dah boleh pergi ke bawah. Dia dah boleh pergi ke kebun, menyangkut sikit-sikit. Jadi orang muda balik? Kalau tidak, ke atas tidur, Ustaz. Oh, iya ke? Alhamdulillah. Ke bawah.